Pusat Serentak My Assist SME yang diumumkan dalam penjana bagi melonjakkan perniagaan khususnya perusahaan PKS secara tidak langsung memberi kemudahan perdagangan dan membantu penjenamaan promosi kepada usahawan untuk terus berdaya saing. Ia merupakan satu program pemulihan semula ekonomi yang dibangunkan melalui khidmat nasihat dan panduan secara serta capaian maklumat terus kepada para usahawan. Ketua Pegawai Eksekutif SME Corp Malaysia, Nor Azmi Mat Said menjelaskan pusat serentak itu menawarkan platform baru kepada usahawan untuk mengakses teknologi perniagaan dalam talian, modal pasaran norma baru dan pembangunan kapasiti terutama selepas pasca COVID-19. Selain daripada itu, kita juga merujuk kepada penyediaan kepada pasaran. Kita akan juga menyediakan platform business matching atas talian, yang mana sebelum ini business matching kita lakukan secara fizikal. Jadi dengan melalui My MSME, Assist MSME ini, kita akan sediakan satu platform atas talian di mana usahawan-usahawan PKS akan kita bantu atau kita akan matchkan dengan outlet-outlet ataupun hypermarket-hypermarket secara atas talian. Jadi perbincangan, perundingan dan sebagainya akan dapat dilakukan di atas talian. So, jadi selain daripada membantu usahawan-usahawan untuk menerima nasihat ataupun maklumat dalam mengharungi pasca COVID-19, My Assist MSME ini juga akan membantu usahawan-usahawan dari sudut business matching ataupun pertemuan perniagaan di atas cara atas talian. RM5 juta diperuntukkan bagi pelaksanaan pusat serentak My Assist SME itu.